Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala wa man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba au kama qala. Yang kita hormati Tuan Haji Ismail bin Razali, pengerusi jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam beserta dengan seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan masjid. Yang saya muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid. Seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan dengan pelbagai nikmat yang telah kita kecapi mampu untuk menjadikan kita hamba-hamba Allah yang bersyukur ataupun hamba-hamba Allah yang tahu berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti yang saya selalu sebut dan insya-Allah sentiasa mengulanginya, lebih cantik kalau kita menterjemahkan rasa bersyukur yang ada dalam hati kita dalam bentuk kita melakukan amal-amal soleh, amal-amal ibadah ataupun kembali melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, kerana itu merupakan tingkatan ataupun peringkat bersyukur yang tertinggi. Seperti yang kita diberitahu di pertemuan-pertemuan yang lepas, level ataupun tingkatan syukur dia ada tiga. Peringkat pertama yang paling bawah, yang kedua pertengahan, dan yang ketiga yang tertinggi, iaitu kita menterjemahkan rasa bersyukur yang ada dalam hati kita terhadap nikmat-nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, kembali beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulangi, dipanjang oleh Allah Subhanahu wa taala usia kita, kita kembali beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Di sihatnya, di kuatnya tubuh badan kita pun kita menggunakannya kembali untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dilapangkannya masa kita, diberinya pelbagai rezeki berupa harta benda, wang ringgit pun kembali kita gunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kehendak ataupun maksud sebenarnya bersyukur yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sebagaimana yang telah dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya salawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga baginda dan seterusnya kepada semua sahabat baginda ridwanullah alaihim. InsyaAllah pada pertemuan pada malam ini saya diminta untuk menyentuh seputar, kalau orang Indonesia bilang itu seputar peristiwa Maulidur Rasul. Walaupun hampir semua kita telah memahami, telah mengetahui apa itu Maulidur Rasul dan apa-apa yang terkait ataupun berkaitan dengan peristiwa Maulidur Rasul. Walau bagaimanapun, seperti yang saya katakan selalu, ma sumiyal insan illa binisyan. Tidaklah kita dinamakan manusia melainkan kita memiliki sifat lupa. Kadang-kadang kita masih ingat, kadang-kadang kita lupa apa-apa yang terkait dengan peristiwa Maulidur Rasul. Baik, muslimin muslimat rahimakumullah, apabila kita bercakap soal Maulidur Rasul ataupun perkara-perkara yang terkait dengan
peristiwa Maulidur Rasul ataupun kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biasanya kita akan membicarakan soal kronologi, susur galur ataupun sejarah peristiwa kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun apa-apa yang mencakupi peristiwa sebelum kematian baginda, sebelum kelahiran baginda, masa kelahiran baginda, masa baby baginda, masa kanak-kanak baginda, masa remaja, masa belia, masa dewasa, sehinggalah sampai saat-saat baginda Nabi Muhammad SAW diwafatkan, dan peristiwa ataupun apa yang terjadi selepas daripada kewafatan baginda pun diceritakan ataupun dikisahkan oleh para ulama dan ustaz-ustaz kita. Dan saya ulangi, hampir tidak ada di antara kita yang tidak tahu kronologi peristiwa Maulidur Rasul ini. Tetapi tidak salah untuk kita mengulangi lagi dan lagi. Mudah-mudahan pertama kita tahu, dan bukan setakat tahu, kita faham. Kemudian dengan pengetahuan dan kepahaman yang kita miliki ini, kita mampu untuk melakukan sesuatu yang sepatutnya kita lakukan sebagai seorang umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu mencintai baginda, dan seterusnya kita cuba follow, mengikuti apa-apa yang sepatutnya kita ikuti sebagai pedoman dalam kita melayari ataupun menjalani kehidupan di dunia ini. Baik, seperti yang saya katakan tadi, kita biasanya akan membicarakan kronologi, tetapi pada malam ini saya tidak akan menyentuh soal kronologi ataupun susur galur peristiwa Maulidur Rasul, tetapi kita cuba mengambil beberapa perkara seperti yang telah saya susunkan di sini. InsyaAllah mungkin kita akan mengulang bicara berkenaan dengan akhlak baginda, dan yang terpenting juga kita akan membicarakan, kalau sempat membicarakan soal sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya muslimin muslimat rahimakumullah, kalau kita nak bercerita soal ataupun perkara-perkara yang berkaitan dengan peristiwa Maulidur Rasul, kalau orang dulu-dululah di sebagian pondok kadang-kadang seminggu, 2 minggu mereka berkampung di pondok, kemudian memanggil pembicara-pembicara yang terdiri pada tok guru untuk mereka mengulang, sama ada membicarakan soal sejarah kelahiran itu sendiri ataupun mengapa mereka menggali ibrah ataupun pengajaran ataupun hikmah di sebalik peristiwa Maulidur Rasul. Jadi mudah-mudahan kesempatan yang terhad ini dapat kita lihat apakah bentuk-bentuk pengajaran ataupun bentuk-bentuk hikmah yang dapat kita jadikan panduan dalam kita menjalani kehidupan kita. Baik, insya-Allah seperti yang saya katakan kita akan mengulang membicarakan berkenaan dengan akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, sebelum kita melihat, sebelum kita mengkaji susur galur ataupun menelusuri akhlak baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terpenting juga kita kena tahu dalam bahasa Sarawak kena kita perlu berakhlak mulia. Menurut anak dengan kita, kena kita perlu berakhlak mulia. Mengapa kita perlu memiliki akhlak yang mulia? Macam ni kita mau jawab. InsyaAllah kita tengok satu persatu. Mudah-mudahan jawapan yang ada di minda kita, di hati kita, bertepatan dengan apa yang telah saya sediakan pada malam ini. Baik, saya ulangi, mengapa kita perlu memiliki akhlak yang mulia. Okey, sebelum daripada itu saya nak menyebutkan sekali lagi, setiap yang bernyawa pasti akan mati. Itu kita yakin. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Kemudian selepas kehidupan di dunia ini ada kehidupan di alam akhirat. Itu yang kita imani. Kita beriman dengan kehidupan di alam akhirat. Yang seterusnya, di akhirat ada yang akan masuk syurga dan ada yang akan masuk neraka. Dua tempat. Ada tempat yang tengah-tengah. Di akhirat kelak sama ada kita dimasukkan dalam golongan kanan ataupun golongan kiri. Sama ada kita masuk dalam golongan yang bahagia ataupun golongan yang celaka. Sama ada kita dimasukkan dalam syurga ataupun na'udzubillah kita dimasukkan di dalam neraka. Baik.
Sebagai manusia yang berakal, sebagai manusia yang beriman dan berakal, of course kita tidak mahu untuk memilih neraka, ataupun kita tidak mahu dicampakkan ke dalam neraka. Semua orang mau. Sebab biasa saya selalu bertanya dengan para pelajar remaja belia kan. Saya akan bertanya macam ni. Okey, adik-adik semua nak masuk neraka tidak? Tidak. Nak masuk neraka tidak? Tidak. Mulutnya mengatakan tidak, tapi perangai macam ahli neraka. Bukan sekadar budak-budak, bapak budak pun 2 kali 5 juga. Nak masuk neraka tidak? Tidak. Mulut cakap tidak, tapi komitmen beragama seolah-olah mereka memberitahu, aku tidak mahu masuk syurga, tapi aku mau masuk neraka. Nabi menyebut, apa kata baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Qala wa man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba, atau kama qala. Selalu saya ulang lagi dan lagi hadis ini. Apa maksudnya? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebut, semua umatku akan masuk ke dalam syurga kecuali yang enggan. Kecuali yang enggan. Orang yang si mau. Orang yang si mau nya macam ni. Sahabat pun heran. Nabi pada seluruh umatku akan masuk syurga kecuali yang enggan, kecuali yang si mau. Maka sahabat pun bertanya, qila wa man ya'ba ya Rasulullah? Wahai Rasulullah, siapa yang si mau? Nabi melanjutkan, siapa yang taat kepadaku, nya mau masuk surga. Siapa yang si taat kepadaku, nyalah yang si mau. Ialah maksudnya, maknanya dalam tadi, mun kita mau masuk surga, kita mesti taat kepada apa yang diperintahkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang of course sudah tentu perintah itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulangi, mengapa kita perlu untuk memiliki akhlak yang mulia? Sebab di akhirat nanti 2 tempat menunggu kita, sama ada ke syurga ataupun ke neraka. Jom kita lihat apa hubung kait di antara akhlak dan syurga dan neraka. Apa hubung kait di antara syurga, neraka dan akhlak yang mulia? Baik. Baginda Rasulullah SAW ditanya mengenai perkara yang banyak memasukkan seseorang ke dalam syurga. Para sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, apakah perkara yang banyak memasukkan orang ke dalam syurga? Maka baginda Nabi Muhammad SAW menjawab 2 perkara. Yang pertama, takwa. Yang kedua, berakhlak dengan akhlak yang mulia. Tengok, 2 perkara yang banyak memasukkan orang ke dalam syurga. Yang pertama disebut oleh Nabi, memiliki sifat takwa. Yang kedua, memiliki akhlak yang mulia. Jelas kepada kita mengapa kita perlu memiliki akhlak yang mulia, yaitu dengan takwa dan akhlak yang mulia lah maka kita dimasukkan ke dalam syurga. Itu hadis yang pertama. Kita lihat lagi apa yang dinyatakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, berakhlak mulia adalah anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tadi, mengapa kita perlu memiliki akhlak yang mulia? Kerana akhlak yang mulia yang akan menghantar kita ke dalam surga. Yang kedua, mengapa kita perlu berakhlak mulia? Kerana berakhlak mulia itu adalah anjuran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ittaqullaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanah tamuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Yang bermaksud, bertakwalah kepada Allah di mana sahaja engkau berada, ikutilah kejahatan itu dengan kebaikan, nescaya ia akan menghapuskan kejahatan itu, dan berakhlaklah dengan manusia dengan akhlak yang mulia, akhlak yang baik. Poinnya di sini, Nabi menyuruh kita untuk berakhlak dengan manusia dengan akhlak yang mulia ataupun akhlak yang baik. Ini poin kedua, mengapa kita perlu berakhlak. Yang pertama tadi, akhlak mulia menghantar kita ke syurga. Yang kedua, akhlak mulia adalah merupakan anjuran ataupun suruhan
baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita memilikinya. Jom kita tengok lagi. Yang seterusnya, akhlak yang mulia menjadi salah satu kayu ukur kebaikan seseorang. Mun kita nak nangga orangnya baik, si baik, ukurannya adalah akhlak. Bukan kerana nya handsome, bukan kerananya banyak harta, banyak duit, bukannya ada pangkat kedudukan, bukan kerananya ketua, bukan kerananya pemimpin, bukannya kena itu, kena ini, tetapi garis panduan yang ditetapkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita menentukan seseorang itu baik ataupun sebaliknya. Maka apa yang dikatakan oleh baginda, sesungguhnya di antara yang terbaik dari kalian adalah yang paling baik akhlaknya. Jelaskan, Nabi menyebut, saya ulangi, sesungguhnya di antara yang terbaik dari kalian adalah yang paling baik akhlaknya. Seadanya madah yang paling handsome, seadanya madah paling pandai, seadanya madah paling tinggi pangkat kedudukan, darjat, jawatan, seadanya madah kaya, hartawan, seadanya madahnya. Tetapi yang menjadi kayu ukur penilaian utama di sini adalah siapa yang memiliki akhlak yang mulia, dialah termasuk dalam kalangan mereka yang terbaik. Jadi peluang kita untuk menjadi manusia, orang-orang yang terbaik di kalangan umat manusia terbuka dengan kita mempamerkan, dengan kita mengamalkan akhlak yang mulia. Clear? Baik, itu yang ketiga. Baik, ini yang terpenting. Yang pertama tadi, mengapa kita perlu memiliki akhlak yang mulia? Kerana akhlak mulia menghantar kita ke surga. Akhlak mulia anjuran baginda Nabi Muhammad SAW. Akhlak mulia kayu ukur baik ataupun si baik seorangnya. Yang keempat, akhlak yang mulia berat dalam timbangan amal kebaikan. Seperti yang kita imani, apabila kita mati kelak, kita akan dihisab, kita akan dihitung, dan selepas ditolak campur, kita akan ditimbang antara amal kebaikan kita dan amal noksi senonoh kita. Maka Nabi menyebut di situ, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada sesuatu yang diletakkan di timbangan amal kebaikan yang lebih berat dari akhlak yang baik, akhlak yang mulia. Pemilik akhlak yang baik akan mencapai darjat ahli puasa dan ahli solat. Amal kebaikan akan dihimpunkan di satu bahagian timbangan. Amal kejahatan pun akan dihimpunkan juga. Macam-macam dikumpul di tempat timbangan amal baik tu. Solat kita, puasa kita, haji kita, zakat kita, sedekah, macam-macamnya di situ. Tetapi dalam banyak-banyakkan disebut di situ, yang paling memberatinya adalah apa? Yaitu akhlak yang mulia. Akhlak yang mulia yang memberati, insya-Allah, yang memberati bahagian amal-amal soleh kita. So janganlah sewaktu kita hidup di dunia tu kita melepaskan peluang untuk kita memberatkan timbangan amal soleh kita, yaitu dengan kita mempamerkan, dengan kita mengamalkan akhlak yang mulia. Baik, yang keempat, kita pergi lagi yang kelima. Saya ulangi, akhlak yang mulia dia yang paling memberati timbangan amal-amal kebaikan kita ataupun amal-amal soleh kita. Baik. Yang kelima, tak kurang penting juga, orang yang memiliki akhlak yang mulia, mereka adalah golongan yang dicintai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang memiliki akhlak mulia dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, sesungguhnya yang paling aku cintai di antara kalian dan yang paling dekat duduknya dengan aku pada hari kiamat kelak adalah yang paling baik akhlaknya. Kelak ada di akhirat kelak kita akan bersama-sama dengan Nabi. Mudah-mudahan kita dihimpunkan bersama-sama Nabi. Tetapi ada level-levelnya.
Ada label-labelnya, ada yang di samping Nabi, ada yang jauh sikit, ada yang jauh sikit, ada yang sukut. Nah, si kisah di sini pun disukut-sukut yang penting dengan Nabi. Tetapi apa disebut di situ? Saya ulangi, sesungguhnya yang paling aku cintai di antara kalian dan yang akan paling dekat duduk dengan Nabi di akhirat kelak adalah orang yang paling baik akhlaknya. Orang yang paling baik akhlaknya. Kita di situ minta maaf lah. Ditunggah pemimpin untuk duduk bersama-samanya dengan majlis, dalam satu majlis pun berbunga dah hati kita. YB dalam satu majlisnya nyuruh duduk bersama-sama dengannya, gembira hati kita, berbunga hati kita. Ya baru YB, belum lagi Abang Jo CM kita, belum lagi Tun Taib madah kelak saya akan ke Bintulu dalam satu majlis program lah. Tolong padah dengan pengurusi jawatankuasa pengurusan Masjid Darussalam Tuan Haji Ismail, saya maunya kelak duduk di sebelah saya. Si berbunga hati kita, bukannya berbunga lagi, hutan rimba berkali seronok. Kita diberi penghormatan. Apatah lagi Nabi madah, orang yang paling baik akhlaknya, nya kelak akan bersama-sama, nya akan dicintai dan nya duduk dekat dengan Nabi. Orang lain berpusu-pusu. Bahkan para nabi, para rasul sebelum daripada tu apa kata nya? Daknya pun nak menjadi umat Nabi Muhammad. Para rasul, para nabi sebelum tu mun aku pun nak menjadi umat Nabi Muhammad. Tapi apakan daya, nya ada benderanya pun, nya ada pengikutnya pun, nya ada umatnya pun. Dan kita alhamdulillah, apa maksud Allah memanjangkan usia kita? Kena Allah memanjangkan usia kita, si lain dan si bukan, Allah nak kita menggunakan peluang tu, kesempatan tu untuk kita menempah tiket untuk duduk bersama dengan Nabi. Ada peluang lagi. Aku tu tahajud, aku tu si berapa, sembahyang sunat aku si berapa, puasa pun si berapa, banyak lagi amal soleh aku tu si berapa. Siapa Nabi madah pamerkan akhlak yang mulia. Udahlah kita tu sembahyang jemaah fardu sekejap ada sekejap si ada, sembahyang sunat banyak si ada daripada ada, puasa sunat barangkali. Jangan kata puasa sunat, puasa qada pun sumak-sumak je nak mula. Tetapi Nabi madah peluang tetap ada dengan kita memiliki dan mempamerkan akhlak yang mulia. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat, peluang masih ada. Rugi kan? Rugi kita mun kita si menggunakan kesempatan tu. Mun kita si menggunakan kesempatan tu, percayalah kita adalah orang-orang yang cintakan dunia. Betul sih? Betul. Saya madah dengan kita dulu KFC madah sekian bulan sampai ada kupon tu ayam KFC yang harganya RM25 jadi RM5. Berebut-rebut si orang ambil peluangnya. Baru KFC makan jadi najis, ia pun berebut-rebut, berbunga-bunga hati kita dapat kupon makan di KFC. Ya baru KFC. Simok kita melepas peluangnya. Dapat basah kah? BSH, bantuan basah kita nangga, subhanallah. Berkeliling aja apa? Berkeliling dekat BSN, Bank Simpanan Nasional. Orang nak ngambil bantuannya dan daknya simok terlepas peluang untuk dapat bantuannya. Baru kita nangga bantuannya pun kita gembira, kita seronok. Apabila kita dicintai oleh Nabi, apabila kita disuruh Nabi duduk bersama dekatnya dalam majlisnya, percayalah insya-Allah kita di antara orang yang terawal akan dipersilakan untuk masuk syurga.
Kita dengar cerita kerajaan namalah projek rumah rakyat di Kampung Jepak. Udah berbunga-bunga hati kita, rasa kita nak mudah-mudahan aku dapat. Tapi peluang untuk duduk dengan Nabi dalam majlisnya di akhirat macam si mau aja, si best. si best. Nun nak disediakan kerajaan di Jepak nun best, jangan terlepas peluang. Jangan kata di Jepak, rumah PPRT Bandaria pun berebut-rebut juga kita nak. Si salah sebab dia adalah bahagian kita di dunia. Si salah kita berebut ngambil dari Jepak, berebut di Siar, berebut di Zul. Si salah, ia adalah bahagian dan keperluan untuk kita hidup di dunia. Tetapi jangan langsung kita ada hati nak berebut untuk bersama-sama dengan Nabi di dalam majlis Nabi nanti, itu dengan kita mempamerkan akhlak yang mulia. Baik, okey. Saya ulangi sekali lagi mengapa kita perlu berakhlak. Okey, yang pertama tadi, perkara yang banyak memasukkan kita ke dalam surga nanti adalah akhlak yang mulia. Itu yang pertama. Yang kedua, akhlak yang mulia disebut di sini adalah merupakan anjuran ataupun suruhan Nabi untuk kita memilikinya. Okey. Yang ketiga, akhlak yang mulia adalah ukuran seseorang itu baik ataupun sebaliknya. Okey, yang keempat, akhlak yang mulia merupakan macam pemberat kepada amal-amal soleh kita di akhirat kelak. Maksudnya tadi, akhlak mulianya berat timbangannya. Baik. Yang seterusnya, orang yang memiliki akhlak yang mulia dicintai oleh Rasulullah dan diberi izin untuk duduk dekat dengan baginda dalam majlisnya di akhirat kelak. Baik. Itu bahagian-bahagian yang kita dapat di akhirat kelak. Jangan kita terlepas. InsyaAllah saya katakan tadi, kalau kita nak membicarakan tentang peristiwa Maulidur Rasul, berbicara soal akhlak dan sunnahnya, seperti yang saya katakan, kadang-kadang 2-3 minggu para ulama berkampung untuk membicara, mengupas berkenaan dengan apa-apa yang terkait dengan peristiwa Maulidur Rasul. Baik, hubungan akhlak dengan kehidupan. Tadi kita cerita di akhirat kan? Tadi cerita di akhirat tu ada hubungan. Akhlak yang baik akan mewujudkan kehidupan yang harmoni, selesa serta aman damai. Manakala akhlak yang buruk akan mewujudkan suasana yang tidak harmoni dalam kehidupan. Okey, dengar saya ulangi. Akhlak yang baik akan mewujudkan kehidupan yang harmoni, selesa serta aman damai. Manakala akhlak yang buruk akan mewujudkan suasana yang tidak harmoni dalam kehidupan, sama ada dalam kehidupan pribadi, keluarga, bermasyarakat ataupun bernegara. Bila masyarakat kita terdiri daripada orang yang berakhlak, kita kata aman je. Simple aja lah. Contoh yang paling simple dolok-dolok, disuruh di masjid tu aja. Bayangkan, tiap-tiap minggu, tiap Jumat malah aja lepas kita hilang. Selesa si kita. Malah aja selepas kita hilang, kasut kita hilang. Yang mencurinya ataupun yang ambilnya dua. Sama ada pencuri ataupun orang yang cuai. Sama ada pencuri ataupun orang yang cuai. Macam saya biasa-biasa di tempat-tempat kami orang lah. Bila saya nangga, lepas tu macam lepas aku, tapi saya sik sama. Berarti orang yang tu cuai. Salah ambil selepas. Berartinya cuai. Cuai pun sepatutnya elakkan. Saya selalu gila lah. Minta maaf lah, makai selipar murah. Bila selipar murah tu banyak orang beli nak. Sebab biasa saya tu suka beli yang mahal sikit. Kononnya supaya si sama. Kena sayot juga. Lepas mahal kena sayot, lepas murah pun kena sayot juga. Yang pertama tadi, kalau lepas murah memang kita nangga, sama aja upaya. Berarti uangnya cuai. Yang kedua, kalau lepas mahal kita pakai hilang juga, memanglah geng dak pamaon pun kerja ya. Geng dak sarip dol. Ataupun golongan ketiga yang salah faham. Ada aja golongan ketiga yang si faham cakap ustaz. Ustaz madah buang yang buruk, ambil yang bagus.
Buang yang buruk, ambil yang bagus. Yang buruk selepannya dibuang, yang bagus lepas ustaz di go ahead. Ya, guru aja. Jadi apa yang nak saya bawa dalam kehidupan kita di dunia tu, kita selesa hidup dengan orang yang tidak ada ataupun memiliki akhlak yang buruk. Banyaklah sebab saya kata memang cukup untuk kita membicarakan tentang akhlak, terlalu banyak. Cuma cukuplah saya nak madah bahawa gembiranya kita, bahagianya kita, selesanya kita, aman damainya kita kalau kita hidup dalam suasana masyarakat yang memiliki akhlak yang baik. Dan kita risau apabila ada anggota masyarakat kita yang memiliki akhlak yang buruk. Jadi insyaallah kalau ada kesempatan kita akan membicarakan lagi di kesempatan-kesempatan lain sambungan berkenaan dengan akhlak dan sunnah. Pada malam tu kita cuma membicarakan berkenaan dengan akhlak. Mengapa kita perlu memiliki akhlak yang mulia, dan jelaskan untuk kesenangan di akhirat dan insyaallah kesenangan di dunia ini. Saya ulangi, hadis Nabi, di antara perkara yang banyak memasukkan manusia ke dalam syurga di akhirat kelak adalah mereka yang memiliki akhlak yang mulia. Dan untuk di dunia kita akan aman damai seandainya kita dan masyarakat bersama kita hidup dengan memiliki akhlak yang mulia. InsyaAllah kita berjumpa lagi di pertemuan-pertemuan yang akan datang. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang tepat itulah kelemahan dan kekurangan sendiri. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.